Baik, seterusnya Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah melabel ahli Parlimen Bandar Kuching, Dr. Kelvin Yee sebagai dungu. Ya, susulan tindakan Ketua Pemuda DAP itu yang mempersoalkan hasrat Sarawak untuk menubuhkan syarikat penerbangan butik. Memetik laporan Dayak Daily, Abdul Karim berkata Sarawak terpaksa menanggung tambang penerbangan yang terlampau tinggi, terutamanya pada musim perayaan. Dengan adanya syarikat penerbangan butik, katanya ia akan membenarkan kerajaan negeri untuk menentukan tambang penerbangan. Yee kemudian membalas kenyataan Karim dengan mengatakan dia memang akan menjadi dungu jika tidak menuntut ketelusan dan accountability untuk usaha yang berisiko yang akan memberikan impak besar kepada negeri dan rakyat. Yee pada Selasa memberi amaran bahawa cadangan itu boleh memberi kesan negatif kepada ekonomi negeri dan meminta maklumat lanjut mengenai kos projek, analisis kos faedahnya dan juga pihak-pihak yang akan terlibat. Beliau sebaliknya menggesa kerajaan negeri bekerjasama dengan syarikat penerbangan nasional dan swasta sedia ada untuk menambah baik kesaling hubungan, terutamanya di laluan domestik dengan menawarkan insentif dan subsidi.